A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa bawala wa la hawla wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita mulakan pengajian tafsir kita, majlis ta'lim kita pada malam hari ini dengan kita memulakan dengan membaca Ratib Imam Umar bin Abdul Rahman Al-Attas ataupun dikenali dengan Ratib Al-Attas. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. المغلوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم
الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 لا
لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم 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 اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا كريم يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا كريم يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا كريم غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته أن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حسبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير ولطف وعافية بسر الفاتحة رب العالمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
الفاتحة. إلى روح سيدنا المهاجر أحمد بن عيسى، وإلى روح سيدنا الأستاذ العظم الفقيه المقدم محمد بن علي با علوي وأصوله وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة. إلى روح سيدنا وحبيبنا وبركاتنا صاحب الراتب قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله باراس، وإلى روح الحبيب عبد الرحمن بن عنقر العطاس، وإلى روح الحبيب حسين بن عمر العطاس وإخوانه، ثم إلى أرواح عقيل وعبد الله وصالح بني عبد الرحمن العطاس، ثم إلى روح الحبيب علي بن حسن العطاس، ثم إلى روح الحبيب أحمد بن حسن العطاس، ثم إلى روح الحبيب محمد بن سالم بن أحمد بن حسن العطاس وأصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة. إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، وإلى أرواح والدينا ومشايخنا وذوي الحقوق عليهم أجمعين، ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة. بالقبول وتمام كل سؤل ومأمول وصلاح شأن ظاهر باطن في الدين والدنيا والآخرة، دافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولوالدينا وأولادنا وأحبابنا ومشايخنا في الدين مع اللطف والعافية، وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفو والغنى المغطى على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيد ولد عدنان، وعلى كل نية صالحة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك العظيم الكريم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها، وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا، اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وإذا من موجبات الندامة في العال والمال، إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين،
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita dapat berjumpa pada hari Ahad malam Senin untuk kita sama-sama menimba ilmu, untuk sama-sama kita mencari ilmu. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala kurniakan kita ilmu yang manfaat, ilmu yang barakah, dan juga mudah-mudahan dengan berkat ilmu ini kita mempelajari tafsir Al-Quran. Mudah-mudahan Al-Quran datang pada kita waktu hari mati kita, dan mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat Al-Quran dan mendapatkan keberkatan Al-Quran di dalam kita menjalankan kehidupan kita di dunia dan juga di akhirat. Dan juga sama-sama kita berdoa dengan berkat Al-Quran ini, dengan berkat Al-Quran, dengan berkat majlis ta'lim kita ini, moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala merahmati kedua orang tua kita dan merahmati semua guru-guru kita, baik yang masih hidup ataupun yang telah wafat. Dan mudah-mudahan seperti mana kita dihidupkan oleh Allah ta'ala dalam keadaan penuh keberkatan dari Allah Ta'ala, kelak mudah-mudahan kita wafat pun, mati pun, dimatikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, marilah sama-sama kita mulakan pengajian tafsir kita ini. Sampailah kita kepada ayat yang ke-195 dalam surah Al-Baqarah. Setelah kita mempelajari ayat-ayat yang sebelumnya, maka ayat yang ke-195 Allah Subhanahu wa taala berfirman, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahlukah wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Sadaqallahul Azim. Yang berarti, wa anfiqu, dan infaklah kamu semua, yaitu belanjakanlah semua harta kamu, ya, fi sabilillah, menginfakkan, mendermakan, ya, membelanjakan, fi sabilillah, pada jalan Allah. Pada jalan Allah di sini diperjelaskan oleh para alim ulama, jalan Allah itu banyak. Salah satu daripada jalan Allah di sini iaitu membantu orang yang sedang berjihad. Sudah terang jihad yang dimaksudkan di sini ialah apa? Jihad fi sabilillah. Jihad fi sabilillah tu bagaimana? Jihad yang berjalan, jihad di jalan Allah, yang mana ia berperang kerana Allah, bukan kerana selain dari Allah. Berperang kerana Allah bukan maksudnya berperang kerana kepentingan peribadi ataupun kepentingan sesuatu perkara. Perangnya kerana Allah. Maka kalau kita ada harta, bantu, ya. Dan juga selain daripada fi sabilillah ini juga diperjelaskan oleh para alim ulama adalah apa? Adalah
membelanjakan harta kita kepada kebaikan. Contoh, kita mendengar madrasah memerlukan keuangan dan kita ada uang. Masjid memerlukan keuangan, kita ada uang. Pondok-pondok pesantren memerlukan keuangan, kita ada uang. Sekolah-sekolah yang mengeluarkan mendidik anak murid itu dari tak tahu kepada yang tahu, daripada bodoh kepada pandai, daripada tidak berilmu kepada berilmu, maka infakkanlah harta kita. Di samping itu juga, maksud dari fi sabilillah juga ialah apabila kita melihat orang yang sedang menuntut ilmu, menuntut ilmu, ilmu agama, ilmu duniawi, yang ia memerlukan keuangan dan memang daripada golongan orang-orang yang susah, maka infakkanlah harta kita. Orang yang menyebarkan ilmu dan dia memerlukan keuangan untuk menyebarkan ilmu tersebut, maka infakkanlah hartanya. Itu fi sabilillah para jemaah sekalian. Ya. Apatah lagi keadaan kita zaman sekarang ini, yang dalam keadaan COVID-19, banyak pekerjaan susah, banyak orang-orang tak ada kerja, banyak orang-orang ada kerja tetapi tidak mencukupi keuangannya, maka bantu. Dan fi sabilillah juga dijelaskan oleh para alim ulama adalah apa? Apabila kita mendengar orang yang susah itu daripada golongan ahli keluarga kita, maka bagaimana? Bantulah kita, para jemaah. Bantulah mereka dengan keuangan yang ada. Ya, dengan keuangan yang ada. Dan fi sabilillah juga maksud wa anfiqu fi sabilillah, dan belanjakanlah harta kampung pada jalan Allah. Harta di sini para jemaah sekalian, ulama juga berpendapat. Apa dia? Ulama berpendapat adalah apa? Yang dimaksudkan harta, salah satu daripadanya adalah apa? Wang ringgit. Ada lagi harta yang dimaksudkan bagaimana? Kita tidak mempunyai, kita tidak mencukupi dengan wang ringgit, tetapi kita boleh membelanjakan, menginfakkan tenaga kita. Maka infakkan tenaga kita. Contoh, kita tahu orang ini ada anak, anaknya pergi sekolah tiap-tiap hari. Ya, anak kita pun pergi sekolah katakan. Jadi katakanlah awak bawa teksi, awak bawa Grab. Ya, anaknya anaknya ini jalan kaki pergi sekolah. Ya, anak kita pula tak apa. Sebab saya ni driver teksi ataupun saya driver Grab, saya boleh hantar anak saya. Maka kita pun apa? Infakkan tenaga kita itu kepada anak yang kita kenal ini, jiran kita ke siapa ke yang berangkat ke sekolah itu dengan jalan kaki. Oh, awak sama sekolah kan dengan anak saya kan? Ah, tak apa, boleh pergi sekolah sama-sama dengan saya. Saya hantar. Itu juga infak para jemaah sekalian. Di samping itu juga, orang yang mempunyai ilmu, dia akan infak ilmunya kepada sesiapa sekalipun yang mau menuntut ilmu. Yang mau menuntut ilmu, yang mau menerima ilmu, maka infakkanlah ilmu tersebut. Senang cakap, kita buat sesuatu fi sabilillah benar-benar kerana Allah. Bantu infak dengan tenaga kerana Allah. Bantu infak jihad kerana Allah. Bantu infak menyebarkan ilmu kerana Allah. Bantu dengan keuangan kerana Allah. Semua kerana Allah. Jangan pernah kita buat bukan kerana Allah. Satu soalan, macam mana pula Ustaz? Kalaulah ada orang itu, contohlah katakan, ya, kita panggil seorang Ustaz, seorang guru ke rumah kita
untuk mengajar kita mengaji, untuk mengajar kita fardu ain, ya, dan sebagainya. Ya, boleh tak Ustaz kalau kita itu tanya kepada orang itu berapa bayarannya? Di sini para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, perlu untuk kita faham apa dia ilmu yang di, ilmu yang kita ada ini, senang cakap bukan ilmu lah, harta yang kita ada, ilmu yang kita ada, kepandaian yang kita ada, kekuasaan yang kita ada, kemuliaan yang kita ada, ini bukan milik kita. Ini milik Allah. Kita pandai, alim, Allah tarik satu urat paling halus dalam akal kita, maka hilang semua ilmu. Kita kuat, gagah, Allah tarik satu urat paling halus dalam diri kita, maka sakit kita. Kita ada keuangan yang banyak, padahal harta itu adalah apa? Milik Allah, bukan milik kita. Allah boleh hilangkan harta tu dengan hilang, habis, habis para jemaah sekalian. Maka di sinilah para jemaah sekalian, orang yang mau berinfak itu, wa anfiqu, baik dia berinfak dengan harta atau berinfak dengan ilmu atau berinfak dengan tenaga atau berinfak dengan apa sekalipun, yang penting ia jalan Allah, maka berhati-hatilah dengan infaknya. Apa maksud saya berhati-hati dengan infaknya? Iaitu infaklah di jalan Allah kerana Allah. Kalau kita infak yang mana, kalaulah kita membantu orang, membelanjakan harta kita, mengeluarkan tenaga kita, memberikan kepandaian kita, menyebarkan ilmu itu kerana ada sesuatu. Contoh, ini aku derma, confirm besok muka aku keluar dekat main page surat khabar, main page of berita online. Contoh, ini tak betul para jemaah sekalian. Ini infak orang ini tak ada hasilnya. Tengok, akulah tolong dia angkat-angkat dia semua, akulah bantu anak dia tiap-tiap hari pergi sekolah. Kalaulah aku tak bantu, tak berjaya anak dia. Wow. Oh, bagus juga eh, orang panggil aku ya, untuk aku menyebarkan ilmu. Boleh dapat duit banyak. Ya, sebab apa? Kalau aku menyebarkan ilmu, orang pun tahu ceramah aku bagus, baca kitab aku bagus, suara aku bagus, nanti aku jadi popular. Bila aku jadi popular, mesti banyak orang tahu dan banyak orang kasih aku duit. Ah, ini tandanya orang itu infak bukan jalan Allah, tapi jalan apa? Nafsu syaitan. Kita kalau orang minta tolong, tolong. Sekiranya kalaulah katakan, oh terima kasih ya, awak tiap-tiap hari hantar anak saya pergi sekolah, awak dapat apa? Terima kasihlah atas bantuan awak. Ha, ini hari ini saya ada masak lauk lebih sikit lah ya. Adalah lebih sikit. Ha, ini saya kasih awak lah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz. Ha, ya saya. Ustaz ada PayNow? Ada. Ya. Ustaz. Ya. Ustaz ada account number tak Ustaz? Ada. Boleh kasih saya tak Ustaz? Kenapa? Adalah sikit Ustaz. Saya nak kasih Ustaz. Ustaz kan mengajar, ya, Ustaz kan dah beri saya ilmu, ini adalah sikit Ustaz, rezeki untuk Ustaz. Ya. Oh, awak derma madrasah ya, awak derma masjid ya, terima kasihlah banyak-banyak. Pemanggil, ambil gambar, ya, biar apa kita tahu siapa yang derma. Sekarang bila awak derma,
bila awak hantar orang, membantu orang, awak mengajar, awak minta imbalan tak? Kalau awak dah, oh saya tengok awak kesian lah, ya, tak apalah, apa nama, saya boleh hantar anak awak, tapi awak bayarlah duit minyak pada saya. Saya boleh ngajar, boleh, tak kisah. Awak nak belajar ilmu apa? Oh, saya nak belajar ilmu agama. Okey, ilmu agama ni banyak. Ada tauhid, ada fikih, ada tafsir, ada hadis, ada sirah, ada bahasa Arab. Nak belajar bahasa Arab. Ha, ya. Awak tahu ngaji Quran? Saya boleh ajar ngaji Quran. Saya baca bagus, tajwid bagus. Tapi kena ada payment lah. Para jemaah sekalian, ya, dalam agama Islam memang tidak salah kita minta upah. Boleh minta upah memang. Boleh minta upah memang. Tetapi upah tersebut, ya, dijelaskan oleh para alim ulama, apa dia? Satu, cara kita nak kasih upah pun perlu tahu, dan kita nak minta upah pun perlu tahu. Apa dia cara dia? Senang cakaplah para jemaah sekalian. Gini sudah. Kita kalau nak minta upah, untuk apa kita minta upah tersebut? Kalau sekiranya kita minta upah kerana memang kita sangat-sangat-sangat memerlukan. Sangat-sangat memerlukan. Ya. Seperti apa? Awak mengajar, ya, dengan aku mengajar ni apa, menyebarkan ilmu, dapatlah sikit, ya, alhamdulillah. Baik, itu kalau orang tanya berapa, saya harap-harap awak fahamlah, ya, kita hidup dekat Singapura, ya, jadi saya pun ada keluarga, saya pun ada anak bini, jadi harap-harap faham-fahamlah berapa awak nak kasih, agak-agaklah tengok agak-agak cukup ke, boleh ke tak boleh, jadi saya tak letak harga, tapi faham-fahamlah. Okey, ini macam bercara boleh, dan diperjelaskan yang nak kasih pun di dalam agama Islam diperjelas semua. Kita kalau menggunakan tenaga orang, bayar kembali tenaga orang tersebut sebelum peluhnya kering. Ini dalam agama Islam diajarkan. Tetapi kalau kita buat sesuatu bukan kerana Allah, agak-agak kita mati, Allah tanya kita, aku beri kau akal sampai kau pandai, mempunyai ilmu, tapi kau jual ilmu aku. Ada para jemaah sekalian, di dalam kitab Imam Ghazali, Bidayatul Hidayah, ada memperjelaskan. Apa? Awal-awal daripada kitab Bidayatul Hidayah, Imam Ghazali rahimallahu ta'ala memperjelaskan apa? Orang yang menuntut ilmu, apabila dia mempunyai perasaan, sangkaan ataupun cita-cita, angan-angan yang pada suatu hari dia pun nanti akan jadi seorang ulama besar, orang pandai yang terkenal sampai dunia semua datang pada dia, dan bila dia menuntut ilmu dengan dia mempunyai tujuan demikian, kata Imam Ghazali, apa? Itu adalah ulama yang jahat. Saya ulang sekali lagi, itu adalah ulama yang jahat, ulama su'. Mau dibawa ke mana ilmu ini para jemaah sekalian? Walaupun kita pandai bahasa Arab, walaupun kita apa, hafal Quran, hafal hadis apa sekalipun, sampai beratus ribu hadis kita hafal sekalipun, alim kita dari segi ilmu fikih sampai mana-mana pendapat, empat-empat mazhab semua ada dekat sini, tapi kalau kita jual ilmu Allah Subhanahu Wa Taala ini kerana untuk kepentingan dunia, maka itulah dinamakan ulama su'. Minta maaf para jemaah sekalian, akhir zaman inilah terjadi. Allah perintahkan kita, wa anfiqu fi sabilillah, kata Allah Ta'ala. Allah perintahkan kita untuk melakukan kebaikan di jalan Allah kerana Allah. Habis, itu selesai. Ini akulah derma masjid tu. Tengok dulu masjid ni kan, gara-gara dia renovation kali tak cukup duit, jadi dia tak boleh pasang aircon. Ha, ya, toilet dia pun tak siap. Aku pay duit lah keluar, 300,000 aku kasih. Tengok masjid tu, aircon, carpet dia bagus, toilet, akulah kasih duit. Untuk apa macam gini pada jemaah sekalian? Ini bukan infak jalan Allah ni. Ini infak jalan syaitan. Minta maaf pada jemaah sekalian. Kalau
penyampaian saya ni agak terkasar, minta maaf. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Agama Islam memang mengajar kita untuk apa? Bantu, saling membantu antara sesama manusia. Kalau dalam keadaan kesusahan, bantu. Kalau kita tahu orang ini menuntut ilmu, bantu. Kita tahu kalau orang ini apa? Dia, contoh katakan dia berjualan. Ya, katakanlah dia buka bisnes online. Sekarang kan banyak bisnes online. Jual baju, jual apa lagi? Ya, jual minyak wangi, jual apa lagi para jemaah sekalian? Ya, dia jual barang makan, ya, jual nasi ke, jual air ke, apalah. Kerana apa? Untuk membantu ekonomi keluarganya. Kita pun boleh infak. Infak bagaimana? Kita order lah. Ha, tengok. Dengan niat kita order, mudah-mudahan aku beli barang yang dia jual ini, mudah-mudahan Allah Ta'ala bukakan pintu rezeki untuk dia dan Allah Ta'ala berkatkan rezeki aku. Ini infak fisabilillah juga para jemaah sekalian. Tapi zaman sekarang, orang buat sesuatu perkara perlu ada apa? Perlu ada macam mana aku nak dapatkan populariti supaya orang semua kenal dan begitu dan begini. Ya akhi, wallah hadha haram. Allah ma yarda anka. Wallah ya akhi, ini haram. Allah tidak ridha perbuatan seperti ini. Allah tidak ridha perbuatan seperti ini. Kalau kita betul-betul berjalan di jalan Allah, berinfak di jalan Allah, pasti Allah akan ganti, Allah akan bantu kita. Kita kalau infak dengan satu piring, Allah akan balas 10 piring. Kita kalau infak dengan ilmu kita, Allah akan tambahkan lagi ilmu kepada kita. Allah akan tambahkan lagi rezeki kepada kita. Allah akan tambahkan segala macam-macam kebaikan. La ilaha illallah. Saya dari tengah hari tadi, para jemaah sekalian, buka kitab adalah saya buat revise sikit sebab kita nak mengajar para jemaah sekalian kan. Jadi bila saya baca ayat yang ke-195 ini, jadi saya bukalah kitab-kitab tafsir yang ada. Beberapa ada 2-3 kitab tafsir yang bila saya buka ada catatan-catatan. Ya, saya punya note sendiri, saya tulis dekat kitab tersebut. Ada yang saya tulis dalam bahasa Melayu, ada saya tulis Jawi, ada saya tulis bahasa Arab. Jadi saya kalau tulis notes, selalu nanti saya akan tulis dekat bawah hari dia, tarikh dia, saya belajar kat mana, nanti saya tulis. Bila baca ayat ini, teringat apa yang dijelaskan oleh para guru-guru dulu, ya, guru-guru saya dulu. Sampai mereka jelaskan apa, saya masih ingat salah satu daripada guru saya, pengasuh pondok pesantren Zainul Hasan Genggong, Al-Mukarram Kiai Muhammad Hasan Mutawakil Alallah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan usia beliau, kurniakan beliau kesihatan, berkatkan kehidupan beliau insyaAllah. Beliau jelaskan apa? Saya ingat masih, setiap hari lepas subuh kita ngaji tafsir. Jadi sampai pada ayat ini, ya, bila habis daripada ngaji tafsir, Kiai panggil saya. Kiai jelaskan, ya, sudah sarapan kamu nak? Belum Kiai. Ayo naik mobil saya ke rumah saya, sarapan pagi yuk. Jadi bila saya sarapan tu, Kiai nasihatkan dengan saya, ingat nak ya, nanti kita kalau sudah mempunyai ilmu, jangan sombong. Kalau punya rezeki, jangan sombong. Kalau punya kepandaian, jangan sombong. Kalau ada orang minta bantuan, infakkan aja di jalan Allah, ya. Jangan minta imbalan dengan manusia, tapi minta imbalan sama Allah. La ilaha illallah. Saya cerita satu cerita, Pak Jumaat sekalian, kepada awak semua.
saya tanya dengan Habib Umar. Ya. Sebab saya nampak dengan mata kepala saya, dan mungkin sebahagian daripada jemaah mungkin tahu, ya. Habib Umar kalau berdakwah, ya, dan bila selesai majlis, kalau kita dapat peluang bersalam dengan Habib Umar, kalau kita memberikan Habib Umar envelope duit dengan niat kita hadiahkan kepada dia, Habib Umar selalu tolak. Jadi pernah ada orang itu nangis. Jadi bila nangis, Habib Umar ambil. Dan Habib Umar panggil saya. Dengan beliau tengok muka saya, beliau angguk gini. Jadi beliau panggil. Jadi saya pun datang kepada beliau, beliau pun bisik dengan saya, suruh diri belakangnya. Rupanya apa? Orang kasih envelope, Habib Umar ambil, diberi ke belakang. Dia berikan kepada saya. Jadi saya pegang. Bila saya pegang, para jemaah sekalian, balik ke tempat tinggal yang disediakan, ya, di Singapura dulu. Jadi Habib Umar tanya, mana tadi wang yang dapat dari mana? Jadi saya pun letak depan Habib Umar. Buka, kata Habib Umar. Buka, jadi tersusun wang. Ya, jadi ada duit. Kata Habib Umar, Masya Allah, An-Nugud Agusan Ghafura Mulawan. Ya, Masya Allah, wang, duit Singapura ni apa? Kala-kala, cantik. Terus Habib Umar tengok Azaman Suruh Rahman, ini gambar ni, dekat duit ni gambar siapa? Oh, saya bilang, ini gambar presiden pertama Singapura, Habib. Man ismu? Siapa nama dia? Yusuf bin Ishaq. Habib Umar dengar, alaihimassalam, kata Habib Umar. Ya, Asmaul Anbiya, kata, ya. Kata Habib Umar, Masya Allah, namanya para nabi. Kali Habib Umar tengok, hadha ish kam hadha, ini berapa ni? Oh, ya, loan akhdar, ya, warna hijau ni berapa? Oh, ini $5 Habib. Ah, $5. Hadha al-ahmar merah 10 Habib. Oh, 10. Jadi banyak duit. Jadi kata Habib Umar, ya Allah, dia suruh saya kumpulkan duit tu, susun duit tu. Dia susun jadi cantik. Mana yang terlipat-terlipat semua dia suruh kasih cantik. Dah kasih cantik, dia bilang khudhal melef, ambil tu envelope. Saya pun ambil envelope. Eh, semua masjid, apa masjid? Saya bilang, nama masjid apa Habib? Gubil Jena Endoh. Oh, tadi kita kan pergi masjid tu, ha, kita kan majlis dekat masjid tu, ha, apa nama masjid tu? Oh, nama masjid ni ini, ha, tulis sekarang dekat envelope. Uktub sawak, kata, ya. Tulis sangat cantik, lawa-lawa tulis. Tuk-tuk. Habib Umar tengok, jamil. Dah keluh. Masukkan semua duit tu dekat lain. Habib Umar cakap apa dengan saya? Bukra akhir yom ana fi Singapura. Besok hari terakhir aku di Singapura. Wa ana saastamir bil musafir. Saya akan teruskan dengan musafir saya, berdakwah saya, hatta rujuk ilal Yaman. Sehinggalah nanti saya balik Yaman dulu. Balik Hadramaut. Indama akhruj ana min Singapura, anta, bila aku keluar daripada Singapura, engkau ambil ni duit, pergi tu masjid, bilang dengan kasih masjid, bilang apa? Ini hak masjid. Imam ana mak akhadha syai. Aku tak minta apa-apa. Nahna da'wa ila Allah. Hadha. Kita da'wa ila Allah, kepada Allah. Fi sabilillah. Hadha. Lepas tu saya cakap dengan Habib Umar, Habib, macam mana Habib? Saya bilang, kita dekat Singapura ni Habib, ya, saya rasa para jemaah pun maklum, kita dekat Singapura, tak ada satu benda yang free, ya? Rumah kita semua kena bayar, betul lah, api air apa semua kena bayar, makan, sekolah anak-anak, nafkah dan begitu dan begini. Terus Habib Umar tanya, jadi kalau kau mengajar dekat masjid, ada orang bagi kau duit ke? Ada Habib. Orang salam-salam bagi duit. Ada Habib. Engkau ambil lah. Sebab tu saya bilang, ini Habib, saya nak tanya dengan Habib, macam mana ni Habib? Kata Habib, la takut. Jangan ambil. Habib, kalau orang paksa juga ambil juga. Orang paksa suruh ambil. Kata Habib, ambil dan masukkan tabung masjid. Kau jangan ambil apa. Saya diam. Dalam hati saya, macam mana kalau tak ambil? Habib nak bayar api air, nak bayar sekolah anak, nafkah isteri,
Ya? Pernah saya cuba para jemaah sekalian. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ya? Memang dugaan besar dari Allah Ta'ala. Apa asal? Tak ada duit para jemaah sekalian. Lepas tu saya cakap lagi dengan Habib. Habib, kehidupan kita dekat Singapura begini, begini, begini. Kata Habib, idhan, kata Habib, kalau begitu, ambillah kamu secukupnya untuk nafkah ahli keluarga kamu. Nafkah ahli keluarga kamu, anak-anak, isteri, orang tua. Untuk kamu, tak, kata Habib. Untuk diri kamu sendiri, jangan. Allah tentukan rezeki kamu. Tengok para jemaah sekalian. Ini nama dia, wa anfiqu fi sabilillah. Infak di jalan Allah. Maka ini separuh daripada ayat 100, separuh daripada ayat dalam surah Al-Baqarah yang ke-195. Mari kita ambil separuhnya lagi. Kita teruskan lagi. Dan Allah jelaskan, wala tulqu. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukah, kata Allah. Dan janganlah kamu menceburkan diri kamu ke dalam kebinasaan. Apa maksudnya para jemaah sekalian? Ya, apa maksudnya? Jangan ceburkan diri kamu ke dalam kebinasaan, iaitu kita sayangkan harta kita. Kita suka kalau kita mempunyai kepandaian. Kita gembira kalau kita dapat menyebarkan ilmu, baik itu ilmu duniawi ataupun ilmu ukhrawi. Tetapi jangan jadikan harta, kepandaian, ilmu dan sebagainya membinasakan diri kita. Membinasakan diri kita. Maksudnya apa? Jalankan kehidupan kita sesuai dengan apa yang ditentukan oleh syarak. Sesuai dengan apa yang ditentukan oleh syariat agama Islam. Baik itu syariat yang berbentuk wajib ataupun sunnah, jalankan. Jangan sampai kita tidak jalankan. Kerana kalau kita tidak jalankan, maka kita sendiri mencampakkan diri kita ke dalam kebinasaan. Seperti tadi saya jelaskan, orang yang lokek ilmu, orang yang berkira dengan ilmu, orang yang lokek dengan harta, orang yang sombong dengan kepandaiannya, ini semua menempatkan dirinya ke dalam, sebab itu Allah Ta'ala jawab, tahluka. Tahluka itu apa? Kebinasaan, kehancuran, kerosakan. Itu dia. Apa saja kita buat, buatlah di jalan Allah, kerana Allah. Tapi ingat, jangan sampai apa, ke jalan Allah kerana Allah, salah langkah, akhirnya akan binasa. Maka sesuai Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran ni cantik, wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahlukah. Cantik apa yang Allah Ta'ala jelaskan ni. Cantik berarti apa? Kalau kita nak buat sesuatu kebaikan, Allah dah ingatkan kita. Buat sungguh-sungguh kerana Allah, jangan sampai kebaikan ini jangan sampai kebaikan ini membinasakan kita. Itu dia. Berarti apa? Kalau buat kerana Allah, dia bercabang lagi para jemaah sekalian. Maksud saya bercabang lagi apa? Ya, kalau kita buat kerana Allah,
agama Islam mengajarkan kepada kita sopan santun, maka kita nampak benda salah. Kita tahu benda salah. Orang itu tak tahu. Bila kita berikan peringatan kepada orang tersebut, macam mana cara kita beri? Itu pun infak juga. Infak bagaimana? Infak dengan apa? Kita ada ilmu pengetahuan, kita kasih. Tapi cara kita kasih kepada orang tersebut, fi sabilillah, di jalan Allah. Jalan Allah bagaimana? Ya, takkan kita nak apa? Kita ada harta lah katakan. Sini, miskin, mari sini kau. Sini, nah. Nah, ambil ni. Pak jambak. Ni duit dah ambil ni. Nah, ambil. Nah. Belanja dulu, belanja. Apakah ini infak jalan Allah? Nah. Walaupun kita tunjukkan dengan orang yang kita infak, berarti apa? Infak kita ini tahluka, membinasakan diri kita sendiri. Wal'iyadu billah min dhalik. Ini hati-hati para jemaah sekalian. Ujung ayat 195. Wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Wa ahsinu, dan berbuat baiklah kamu semua. Tengok, Allah Ta'ala mengajarkan kepada kita agar kita buat if'alu al-ihsan, buatlah segala macam kebaikan, bil infaq, dengan infaq, fi sabilillah, pada jalan Allah, wa ghairihi, dan selain daripadanya, min anwa'il ibadat, daripada bermacam-macam ibadat. Itu maksud wa ahsinu. Itu maksud wa ahsinu. Tafsir daripada perkataan wa ahsinu. Disuruh kita berbuat kebaikan dengan infak pada jalan Allah, dan juga selain ya daripada infak tersebut, ya, iaitu dengan apa? Dengan bermacam-macam ibadat. Berarti apa? Apa saja pun semua boleh para jemaah sekalian. Tapi kerana Allah. Buat kerana Allah. Di jalan Allah. Jangan pernah buat selain daripada jalan Allah. Jangan pernah buat selain daripada kerana Allah. Jangan. Kita tengok para jemaah sekalian. Bila kita solat. Inna solati, sesungguhnya solat aku, wa nusuki, dan ibadah aku, wa mahyaya, dan kehidupan aku, wa mamati, dan matinya aku, lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ini bila kita baca para jemaah sekalian, setelah takbiratul ihram, sebelum baca Fatihah, yang disebut dengan doa iftitah. Bila kita baca ni perlu sedar. Berarti kalau kita solat, solat kerana Allah. Wa ahsinu, kata Allah Ta'ala. Buat infak, infak kerana Allah. Menyebarkan ilmu, menyebarkan kerana Allah. Berdakwah, berdakwah kerana Allah. Masak kita, ya, nak kasih keluarga makan, masak kerana Allah. Bersihkan rumah kita, cantikkan rumah kita, ya, bersihkanlah kerana Allah, cantikkanlah kerana Allah. Baguskan penyampaian kita, baguskan penampilan kita, tapi baguskanlah penyampaian dan penampilan kerana Allah. Jangan buat selain daripada Allah. Terakhir ayat 195. Innallaha yuhibbul muhsinin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala suka, sayang kepada siapa? Kepada orang yang
berbuat baik. Allah Ta'ala cintakan kepada perbuatan kebaikan dengan Allah Ta'ala memberi pahala yang banyak kepada mereka yang berbuat kebaikan di akhirat kelak. Maka para jemaah sekalian, ayat yang ke-195 ini ya, memberikan kita pelajaran agar supaya kita nak buat sesuatu, ingat ada yang memerhatikan kita, Allah. Ada yang muraqabah kita, Allah. Maka laksanalah, laksanakanlah kerana Allah. Dan jangan try-try untuk sembunyi dari Allah. Jangan try-try untuk buat suatu kebaikan walaupun dia infak, tapi bukan kerana Allah. Kerana kalau buat demikian, Allah Ta'ala jelaskan apa? Kamu dan kamu telah apa? Kebaikan kamu itu, infak kamu itu telah membinasakan kamu, mencampakkan kamu kepada kebinasaan, mencampakkan kamu kepada kehancuran. Para jemaah yang dirahmati Allah, sama-sama kita berdoa. Mudah-mudahan apa sahaja yang kita laksanakan ini, kita laksanakan kerana Allah. Dan mudah-mudahan kita ini termasuk dalam golongan orang-orang yang suka buat kebaikan, kebajikan kerana Allah dan di jalan Allah. Moga-moga Allah Ta'ala berkatkan kita, Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa kita, dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala terima semua amal ibadah kita. Amin. Allahumma amin. Baiklah para jemaah sekalian, jam pun dah menunjukkan jam 9 dah. Dah 1 jam dah kita dah para jemaah sekalian ya. Jadi insya-Allah saya cukupkanlah pengajian kita pada hari ini, dan insya-Allah kita akan sambung kembali pengajian kita insya-Allah besok hari Isnin. Saya tak ada pengajian apa-apa. Hari Selasa, ya. Hari Selasa insya-Allah Maghrib para jemaah sekalian ya. Maghrib, sekarang pun Maghrib dah makin lewat ya. Jadi insya-Allah hari Selasa itu kuliah Maghrib anjuran masjid itu ya. Jadi saya kena ikut timing yang telah ditetapkan oleh masjid lah. Jadi habis dari solat Maghrib, saya akan mula kuliah hadis ya, kitab Riyadhus Salihin insya-Allah ya. Selepas Maghrib mungkin dalam 7:30, 7:35, 7:45 tu saya akan mulalah nanti insya-Allah para jemaah sekalian ya. Hari nanti setelah itu kita akan jumpa lagi pada hari apa? Kita akan jumpa pada hari Khamis malam Jumaat pula insya-Allah ya. Khamis malam Jumaat ya, kita baca Ratib Haddad, kita baca kitab nasihat agama ya. Nanti kita baca selawat sikit nanti insya-Allah ya para jemaah sekalian. Baik, saya rasa sampai di situlah pengajian kita, dan saya tutuplah ya pengajian ini dengan sama-sama kita berdoa para jemaah sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. الفاتحة أن الله يعفو عنا وعن والدينا وعن أولادنا وعن مشايخنا وعن معلمينا وعن أهل الحقوق علينا وعن جميع المسلمين وأن الله يرزقنا الفتوح والمنوه والرسوخ وصلاح الجسد والروح وتوبة النصوح وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب عنا غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات فتن ما ظهر منها وما بطن وأن الله يرزقنا القبول والإقبال والفوز برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ومن يعتادون الرواها والقراءة في هذا المكان الشريف وأن الله الكريم يغفر لنا ولهم ويختم لنا بالحسنى وعلى من نوى أصلفنا صالح وعلى من نوى صاحب الكتاب
حضرة المرحوم الحبيب عبد الله بن أحمد الجفري وعلى من نوى شيخنا ومربينا سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيد وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم سكين دلو تريم كاسيه مهون معاف أتاس سكالك كورانان وبالله توفيق والهداية وبالرضا والعناية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.